telah dibuat oleh orang awam memaklumkan terdapat seorang wanita dalam keadaan tidak sedar terbaring di atas jalan raya berkebukinan telah diragut. Mangsa kemudian dibawa ke Hospital Sultan Sultanah Aminah. Tiada keterangan dapat direkodkan daripada mangsa kerana beliau berada dalam keadaan tidak sedar diri sehingga beliau meninggal dunia pada 20 Mei 26 Mei 2013. Tiada saksi awam melampirkan diri untuk memberi maklumat dan pihak polis masih lagi menyiasat kes tersebut. Setakat ini tiada tangkapan dilakukan oleh pihak polis. Wabi Kelang pula turut <coughs> bertanya berkenaan status kematian Pua Bi Chun yang terkena tembakan pihak polis di Jalan Bendahara Taman Setosa Kelang pada tahun ini dan mendakwa pihak polis bertindak untuk menembak sesuka hati atau trigger happy. Untuk maklumat Dewan Yang Mulia ini, saya ingin menegaskan bahawa pihak polis tidak sewenang-wenangnya. Saya ulangi, tidak sewenang-wenangnya melepaskan tembakan dalam jalankan tugas. PDRM sentiasa mengingatkan semua anggotanya agar mengambil langkah-langkah keselamatan diri dan juga limitasi kuasa semasa menggunakan senjata api berdasarkan perintah tetap Ketua Polis Negara. Berkaitan dengan kes Pua Bicun yang ditembak mati oleh polis pada 18 Januari 2013 dan polis telah mengejar sebuah kenderaan yang disyaki dicuri dalam kajian, dalam Kejadian kejar mengejar tersebut pihak polis telah bertindak mengikut peraturan berkaitan. Amaran telah diberikan kepada pemandu kereta terbabit namun telah diingkari. Pihak polis telah melepaskan tembakan dan terkena si mati Puan B Puan Pua Bicun yang menaiki kereta tersebut. Pihak polis mendapati kereta tersebut dipandu oleh teman lelaki wanita terbabit dan setelah awal mendapati kereta tersebut telah dilaporkan dicuri. Kertas siasatan telah dibuka dan telah dirujuk pada timbalan pendakwa raya dan mengarahkan supaya teman lelaki wanita terbabit dituduh di mahkamah atas tuduhan-tuduhan yang saya akan beri cara bertulis. Padang Serai dan Bukit Katil. Menteri, minta laluan. Saya kelang sini. Ah, terima kasih, Tuan Menteri. Uh, saya nak bangkit isu ini sebab tadi Yang Menteri mengatakan polis hadakan SOP, Standard Operating, Operating Procedure. Tapi dalam kes ini, Puan, Puan Bichun itu telah dibunuh oleh polis pada Januari 18 2013. Dan sehingga hari ini, uh, orang yang yang bunuh itu iaitu seorang wakil, seorang anggota polis belum dikenal pasti. Saya telah uh, uh, tulis kepada polis dan polis telah mengatakan secara am, secara awam bahawa kes ini diklasifikasikan sebagai attempted murder. Uh, dan selepas saya tulis kepada CPO Selangor, CPO Selangor tulis balik, balik kepada saya mengatakan bahawa kalau kata lain dia kata this is none of your business itu yang dia tulis kepada saya. Saya tulis balik kepada dia mengatakan bahawa the police are responsible for the murder of a lady a 22 year old woman yang ada dua orang anak. Dan isu yang dibangkit oleh uh, yang menteri mengatakan bahawa teman lelaki itu sebenarnya bukan ada dia ada perkaitan girlfriend boyfriend tidak. Itu adalah pemandu lain. So therefore uh, to suggest that she was having a relationship with this man is not acceptable even by the police. So, Menteri, soal di sini ialah, soal di sini ialah, mengapa selepas enam bulan standard operating procedure polis tidak kerja? Sampai hari ini belum kenal pasti siapa yang bunuh. Walhal, uh, orang yang bunuh itu ada dua orang. Satu orang yang biar tembak dan satu orang yang memandu kereta. So, what is taking the police so long? So, six months to identify. Ini ini adalah sebab, I mean, saya fikir oleh kerana polis itu, itu lambat uh, mengatasi masalah ini, maka keyakinan orang ramai terhadap polis kurang. So oleh kerana itu saya minta uh, uh, apa ni YB uh, uh, Menteri mengarahkan CPO Selangor untuk mengatasi isu ini dalam seminggu sebab 6 uh, uh, bulan itu terlalu lama minta penjelasan. Aliah Ibrahim, <coughs> Tuan Seri Anggota, berapa Beberapa tindakan telah dilakukan dan uh, <coughs> saya akan buat laporan uh, secara bertulis mengenai perkara ini kerana jawapan ini agak panjang kerana tibakan beberapa uh, sections uh, di dalam uh, uh, kadun keseksaan dan uh, juga uh, atasnya takrif saya tapi, akan tapi menteri saya juga saya ingin meminta kepada oh menteri, menteri bahawa polis sekarang uh, menyiasat saya oleh kerana kes saya ini saya akan saya akan maklumkan, uh, maklumkan cara betul. Kerana criminal ini criminal defamation uh, kes against the police uh, specific, betul saya akan maklumkan cara betul. Oh menteri ini Yang saya minta penjelasan kenapa polis ini saya, isu mengenai kematian dalam tahanan dan langkah-langkah untuk mengatasinya. Saya ingin menjelaskan bahawa persoalan ini telah saya jawab dalam Dewan Yang Mulia ini pada 26 Jun yang lalu dan saya ingin mengulangi sekali lagi bahawa dalam aspek pengurusan tahanan di lokap polis, peraturan yang digunakan yang digunakan pakai adalah berdasarkan pada kaedah-kaedah lokap 1958, Perintah Tetap Ketua Polis Negara, Perintah Tetap Ketua Polis Daerah, dan walau bagaimanapun ekoran eh, kejadian kematian dalam tahanan yang berlaku belakang ini kerajaan telah mengkaji semula peraturan-peraturan ini bagi menjawab isu mengenai mengapa Independent Police Complaint and Misconduct Commission atau IPCMC IP Menteri penjelasan sikit telah jawapan awak saya tadi Saya tak? ingin menjelaskan bahawa kerajaan telah membuat keputusan untuk menolak saya... IPCMC IP setelah pertimbangan yang serius dan teliti dibuat dengan mengambil kira pandangan pelbagai pihak Kerajaan merapati IPCMC yang dicadangkan sebagai daripadanya tidak selari dengan Perlembagaan Persekutuan bertentangan dengan konsep keadilan dan melibatkan pertindahan kuasa yang telah diberikan kepada agensi-agensi tersebut. Sebagai contoh, salah, saku, salah laku rasuah sewajarnya disiasat oleh SPRM dan tidak perlu oleh IPCMC menjalankan siasatan yang sama. Selain pada itu kerajaan juga berpandangan sekiranya satu badan pemantau hendak ditubuhkan bidang kuasanya sepatutnya tidak terhad kepada PDRM saja tetapi semua agensi yang menjalankan tugas-tugas penguatkuasaan. Oleh hal demikian kerajaan telah menubuhkan uh, Suruhanjaya Integriti Agensi Penguatkuasaan ataupun Siap sebagai badan yang memiliki kuasa dan keupayaan untuk memantau salah laku semua pegawai dan anggota agensi penguatkuasaan. Saya menyuruh ahli-ahli Yang Berhormat untuk memberi masa kepada pihak Siap untuk menunjukkan kepayahannya sebenarnya. Wabi Gelang Patah telah meminta penjelasan, penjelasan. mengenai penahanan penganjuran blackout 505 di bawah Akta Perhimpunan Aman. Untuk maklumat, Dewan Yang Mulia ini kerajaan tidak pernah menyekat kebebasan mana-mana pihak dan dalam hubungan ini Akta Perhimpunan Aman duduk kejap nanti saya beritahu. Akta Perhimpunan Aman 2012 telah digubal atas semangat untuk memberikan kebebasan sivil kepada rakyat tetapi pada masa yang sama tidak mengabaikan kepentingan untuk memelihara keselamatan negara. Walau bagaimanapun, kebebasan yang diberikan ada haknya dan sekiranya disalahgunakan, tindakan tegas berdasarkan undang-undang sedia ada boleh diambil terhadap mereka. Jika syarat yang ditetapkan dipenuhi, pihak pengajur boleh mengajukan perhimpunan tanpa apa-apa halangan. Penjelasan. Mohon Ma, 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 ma laluan. Penjelasan. Saya nak bagi pada Ibu Barat. Uh, terima kasih, uh, terima kasih, Yang Berhormat Menteri. Yang Perdana Menteri, walaupun uh, uh, pendirian kerajaan adalah untuk men tidak menubuhkan IPCMC tapi uh, dari apa yang kita lihat kebelakangan ini, dari 6 bulan ini uh, kematian lock, uh, di Lokap tidak kekurangan. Dan uh, saya juga telah uh, semasa berbahas mengatakan ada satu kes di mana uh, kematian di uh, Lokap di Kampah di mana uh, dia telah uh, dikatakan... Uh, dihantam oleh pihak polis dan, uh, sehingga dia mati di lokap. Dan uh, perkara sedemikian, saya rasa hanya dapat uh, dielakkan jika ada satu badan yang yang bebas, yang luar dari uh, kawalan mana-mana uh, uh, agensi dan uh, kawal selera yang sedia ada Integrated Commission itu adalah untuk merangkumi uh, 18 uh, agensi dan kita perlukan satu uh, badan yang bebas yang boleh meniasat kes-kes terhadap polis sendiri dan ini yang akan membawa lebih uh, perhatian dan memberi lebih confidence kepada bukan saja pihak polis tetapi juga kepada pihak uh, rakyat. Uh, yang kematian di Tayuan yang sama. Sekali saja. Tayuan yang sama. Kematian di Lokap. Uh, terima kasih Tani, yang dan yang dipertua dan kepada uh, menteri. Uh, ini berkaitan dengan kes kematian Karuna Nidi di, di Balai Polis Tampin pada satu hari bulan Jun. Uh, hari ini saya dapat sesalinan uh, laporan badan siasat yang dijela, dengan jelas menunjukkan uh, secara nyata beliau dipukul dan ada 4 hampir 60 uh, bukti apa ini tanda kecederaan pada badan beliau dan uh, yang dilakukan oleh dengan izin blunt object itulah uh, perkataan yang digunakan oleh uh, pakar badan siasat uh, laporan ini diberi pada 14 hari bulan Jun, tapi sampai sekarang uh, tidak ada apa-apa tindakan dari segi uh, tangkapan ataupun pendakwaan pegawai-pegawai uh, polis yang bertanggungjawab untuk tahanan beliau. Ini bukan kes yang pertama. Kita ada kes Kogan, kita ada kes Darmendra, kita ada ini kes dan dalam tiga-tiga kes ada pattern yang sama di mana bila kejadian berlaku ada diketahui awam, terus pegawai polis, saya tak boleh sebut semua nama lah tapi ini secara umum, mengetahui beritahu pada awam oh, polis tidak buat apa-apa salah dan tidak buat apa-apa terhadap tahanan. Dalam kes ini juga. Tapi bukti yang dikemukakan dalam mahkamah ataupun dalam laporan dalam kes ini macam kes laporan berdasar siasat menunjukkan sebaliknya. So sebab itu banyak kali kita sudah utarakan keperluan satu badan bebas untuk menyiasat secara berkesan. Uh, apa ni badan yang disebut tadi siap itu memang sudah wujud 3 tahun tetapi kita tahu secara ini reality di hakikat dia, tidak berkesan sudah 3 tahun lebih ya? so uh, kita ulang sekali lagi, uh, kerajaan harus mempertimbangkan semula sekali lagi uh, peranan agensi ini dan memberi satu komitmen yang jelas bahawa mesti beri I mean, kita perlu beda, satu badan yang bebas berwibawa yang boleh siasat kes-kes macam ini dan pastikan sesiapa yang bertanggungjawab uh, di bawa ke Kita tak sebut semua. Ini adalah sebahagian kecil bad apples lah dalam PDRM. Tetapi mereka mencemarkan image saya faham, saya secara faham. secara keseluruhan. betul. <coughs> sikit, sikit je penyewa Pak Menteri. Bagi, bagi. Lain dah kata sini, sini. Belah kiri. Sini, sini. Saya, saya tahu saya orang kecil susah nak nampak tapi terima kasih Tuan Pertua. Terima kasih Menteri. Um, saya saya apa ni nak kita nak menyingkap kembali lah zaman gemilang kita dahulu Bahasanya uh, polis Malaysia ataupun Malaya satu ketika merupakan polis yang paling uh, hebat dan dirahmati oleh Nusantara ini Malahan kita dikatakan uh, memiliki pasukan yang one of the most efficient around the region dengan izin uh, Boleh tak kita kembalikan uh, keadaan yang sedemikian Tuan Ibu Tua kalau kita ingat uh, satu peristiwa di mana uh, seorang komunis di uh, China iaitu Musa polis kita apa ni cukup cekap sampai boleh bawa balik seorang tokoh komunis daripada China ke Melaya ketika itu dengan begitu mudah dan cara kita mengatasi masalah komunisme dalam negara kita saya kira apa polis kita telah bertindak dengan begitu cemerlang boleh tak kita kembalikan balik apa ni nostalgia ataupun apa ni keadaan yang begitu lama dan saya nak minta apa menteri saya tak mau nak tuduh menteri kaji. Satu uh, apakah professionalism dengan izin yang betul the police force have gone up gone down or stabilize. Saya berpendapat uh, ada satu-satu uh, perkara yang tidak uh, menyenangi dari segi professionalism polis, yang kedua efficiency dia dan yang ketiga integrity dia. Jadi oleh itu saya uh, kira saya setujulah dengan pandangan supaya IPCMC diwujudkan kembali kerana yang uh, menzahirkan IPC IPCMC adalah satu tribunal yang ditubuh oleh kerajaan dan dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong. Dah mengkaji 3 tahun, tentu dah kaji semua aspek. Tiba-tiba uh, kerajaan kata dia ada satu benda yang baru apa ni, siap yang dia rasakan elok uh, dijagakan semua apa ni. Jadi tuan ya uh, uh, tuan Reptua, saya mohon apa ni saya serius sebab kita nak kembalikan balik image polis apa ni dan uh, seperti mana yang kita dapati di masa-masa silam. Terima kasih. Terima kasih betul. -betul. <coughs> saya ingin uh, menjawab persoalan-persoalan Ibu Barat, uh, Subang dan Indra. Maklumat tadi saya fikir <coughs> siap adalah juga sebuah badan bebas yang uh, dianggotai uh, oleh berbagai uh, pihak dan uh, agensi kerajaan yang boleh ini hanya SPRM saja. Artinya siap adalah sebuah badan bebas dan insyaAllah di bawah dua orang menteri baru di JPM yang yang dilantik, dua-dua mereka akan menambahkan uh, pegawai-pegawai penguatkuasa dan menambahkan bidang uh, yang uh, selama ini telah diaktakan uh, di dalam siap berkenaan. Manakala tindakan-tindakan proaktif untuk mengadakan mahkamah korona bagi tiap-tiap uh, negeri sedang uh, disiapkan dan uh, saya harap apa yang dikatakan oleh Subang itu uh, sesuatu yang uh, ambil saya akan ambil perhatian uh, sepenuhnya kerana secara resmi saya mengatakan jika ianya dilakukan di luar daripada SOP maka pegawai atau anggota berkenaan pasti akan diambil tindakan undang-undang dan saya tidak akan pernah berkompromi dengan mana-mana individu yang Melanggar SOP yang telah ditetapkan Manakala Indera Mangkota membangkitkan tentang soal Profesionalisme dan integriti Hari yang Inilah yang sedang dilakukan sekarang Walaupun tanpa cadangan Daripada yang berhormat Ini yang sedang berjalan Dan kami mempunyai Penghormatan yang tinggi atas kebolehan Tan Sri Khalid Abu Bakar sebagai Ketua Polis Negara yang Baru Tanseri betul saya ingin menyentuh beberapa perkara yang dibangkitkan oleh sahabat Bernam, Bintulu, Jerantut dan Jelebu uh, di mana perkara-perkara uh, yang berkaitan uh, dengan uh, soal uh, uh, pembinaan balai-balai uh, polis uh, yang agak ketinggalan ini akan uh, saya jawab uh, secara bertulis begitu juga beberapa <coughs> perkara yang dibangkitkan oleh Wabi Lipis oleh Wabi Bintulu, Wabi Tajung PI mengenai berapa perkara yang berkaitan dengan kemudahan infrastruktur yang mahu dibangkitkan begitu juga Wabi Ampang telah membangkitkan uh, tentang beberapa uh, permasalahan yang telah disebutkan lebih awal tadi uh, selanjutnya Gelang Patah telah membangkitkan tentang soal-soal immigration dan juga pekerja asing ya yeah. Ah, dan, menteri uh, sorry saya dan, ada bangkitkan uh, satu kes spesifik yang Yang Mama Menteri saya, dah beritahu jawapan bertulis hmm. Tidak, ini bukan yeah. ini kes yeah. spesifik Sekara -sekara ini yang kes uh, kes merugikan. tentang kes juga oleh pemunahan. Wabi Kuala Langat yeah. dan uh, yang dibangkitkan oleh Permatang Pauh dan juga Wabi uh, Kota Kinabalu uh, saya akan uh, memberikan jawapan-jawapan secara terperinci secara yeah. bertulis yeah. kepada ahli-ahli uh, Yang berkenaan termasuklah Kes-kes EEDK, -kes, uh, dibangkitkan oleh Kubang Pasu dan dan Pandan, dan juga kes-kes yang berkaitan dengan hal-hal kawalan penerbitan oleh uh, YB PJ Utara uh, dan juga YB Pucong Polis <coughs> bantuan mengenai perkara, perkara yang telah disebutkan Tapi tadi. Tapi, yang, yang, yang mengapa menteri? Datuk bertuah. Kes spesifik yang, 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 yang Saya, makasih mana -mana. Makasih yang Saya jemput uh, Kementerian Komunikasi dan Multimedia. Sila, Yama Menteri. Terima kasih tuan Yang di-Pertua. terlebih dahulu saya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada semua ahli-ahli Yang Berhormat yang telah mengambil bahagian dan memberikan pandangan serta saranan yang menyentuh bidang tugas Kementerian saya sepanjang sesi perbahasan perbahasan ke atas titah ucapan diraja. Terdapat 12 orang ahli-ahli parlimen dan rakyat yang mengambil bahagian dalam perbahasan berkaitan Kementerian kami iaitu Yang Berhormat Lenggong, Yang Berhormat Putatan, Yang Berhormat Kina Batangan, Yang Berhormat Pematang Pau, Yang Berhormat Marang, Yang Berhormat Kuala Nerus, Yang Berhormat Padang Serai, Yang Berhormat Bintulu, Yang Berhormat Tanjung Piai, Yang Berhormat Ipoh Barat.